Hai, hai Halo. kowe. Nalani celak kena meling tado di rangga cium kuda. Nala kemarinnya nyok tahu. Meling mendahau kena di rangga jarak jarak setung dah. Maaf nang sorok seling celak kena. Sorok seling kena kena. Ada benda nak aku yang nak kere. Tinggal cuti kan tadi. Pernah orang. Ay, nyita to jong dinhe na. Hetiya kita dinga to jus dinyu na haya bele. Di gorom ki di telinga ni mahasai. Ye no mari ke kenapa? Ano te kena ko gue ya linde chorta na ni. Letar kena ko gue ya. Ade an nolong ki dia bele. Andre ko pula enda. Hai, hello. Hai, ronda ronda. Ai kau kuat lagi ya. Pop. Cecek kau minta. Ai dah jus. Jus kau kuat lagi ya. Cecek pop kau nak beliin pada ya. Nada in je jam senai lagi ya boleh. Ini nyala pe. Wah. Sibil kena. Sibil lagi. Ada sibil. Ada pop. Aduh story kau gulinya. Mama, kena itu be. Main malah tahu kan. Ada juga. Manoj Kumar koi tak kenal straw ni ya straw ni lama buku tu bangku Jusnya nyuy kampelnya. Ini gambar nyuy. Beli dia pop kena. Beli pop. Ada pop. Jom sotir ini. Ini dah baca. Tuh tu yang mana aku punya mami. Bang. Tuh tu yang ram. Tuh tu yang ram kan? Kalau guys tu kalau tak lalu ini kan, terus kita ada juga. Mau buku kenapa? Nalang sih kenapa?